Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan salam sejahtera. Alhamdulillahillazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyuzhirahu 'ala ad-din kullih wa kafa billahi shahida. Wa usalli wa usallimu ala rasulihil karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Dari Siti Zulaikha dan keluarga, Fadlina Sidik, Menteri Pendidikan, Rawang Sarian dan keluarga Dewan Bahasa dan Pustaka, Mak Azam, keluarga Wadah Abim, PKPIM, Ridwan, Naib Chancellor dan keluarga UNICEF, sastrawan-sastrawan negara dan rakan-rakan saya muliakan. Alhamdulillah, kerjasama Dewan Bahasa, UNICEF dan Wadah untuk memanfaatkan peluang yang ada, mengimbau semula, mendalami fikrah sahabat kami, pemikir dan murabbi ummah, Siddiq Fadil. Dan selalu bila mengingat tokoh-tokoh silam, saya peringatkan apa yang pernah diungkapkan oleh Roger Garaudi, pemikir dan filosof Perancis mutakhir, yang menyatakan kalau benar kita ikhlas dan faham tentang suatu tokoh dan sosok penting, ianya bukan untuk menyatakan sekadar keprihatinan, kesedihan, tetapi menggali khazanahnya dan menggali, mewacanakan, menggilap idealisme yang dibawa oleh tokoh atau sosok tersebut. Dia kata, not to bury the ashes of the dead, but to rekindle its flame. Dan dalam konteks ini, menyalakan fahaman idealisme yang dilontarkan oleh sosok itu. Sebab itu, wacana seperti ini harus diperluaskan. Saya tidak bias kerana kebetulan Siddiq itu sahabat karib, tetapi kerana pemikirannya itu sangat relevan dengan keperluan kita mengangkat masyarakat madani, kuat berakar kepada budaya Melayu, petah dalam pembicaraan penguasaan bahasanya, mendalami Islam dan terbuka luas minda, penggagas islah atau reform, dan tidak terperangkap dengan pemikiran sempit kaum atau jumud kefahaman agama, dan seorang demokrat yang memahami arti demokrasi rakyat, bukan demokrasi sistem dan institusi seperti mana yang lazim difaham sekarang. Bahawa demokrasi itu hanya berarti sekiranya ada kecerdasan di kalangan rakyat. Ini kesedaran dari kalangan massa yang tempang sekarang. Sebab itu, tokoh-tokoh politik, parti-parti politik atas apa nama jua, boleh mengheret rakyat untuk mendukung fahaman mereka, sama ada dengan wang atau dengan demagogi atau dengan ideologi sempit, tidak dengan kefahaman yang lebih meluas. Tertarik kerana Samad Said ada di sini, kerana bila Ahmad Azam bicara soal kupasan kita dalam Muktamar Abim mengenai Islam dalam masyarakat majmuk, Samad Said dalam berita harian pernah mengupas satu-satunya media pada ketika itu yang memberi ruang kepada kami mengupas dengan kritis dan dengan mendukung hasrat gelangan muda membuka minda rakyat dan mengaitkan kekuatan Islam dalam konteks Melayu dan juga pembinaan negara bangsa. Terima kasih Pak Samad. Seperti mana yang kita
mengetahui, terutama rakan-rakan yang mengikuti tafsir Maudu'inya atau Islam dan Melayunya dan beberapa kupasan lain, dan juga karya tesis kedoktoran yang tidak diterbitkan oleh beliau lagi. Siddiq itu terlalu keras dalam fahamannya dengan mengakar kepada tradisi rantau dan Melayu, walaupun tidak berganjak dari sisi keyakinan tentang Islam. Dan ini juga harus difahami oleh generasi sekarang, kerana bila kita bina ABIM, dia tidak menganjurkan satu sikap walak mendukung pemikiran satu orang, satu kelompok, tetapi mendasari pada Quran, dan Quran dengan tafsir yang pelbagai supaya kefahaman kita lebih mendalam. Tafsir yang tradisional, yang ala tasawuf, yang moden, yang kuat bahasa Arabnya, kuat bahasa Inggerisnya. Maka dalam usrah-usrah awal dipimpin oleh Syekh Razali Nawawi dan Fadhil Noor, ya, tentu terikat dengan tafsir jalan lain, tetapi dibawa juga Qurtubi, Maududi, Said Qutb, untuk diberikan satu perimbangan kefahaman yang lebih meluas dan mendalam. Tapi yang penting di sini ialah memahami agama dengan tradisi ilmu yang mantap, yang mendalam. Tidak memahami Islam dan betul-betul penafsiran seorang guru agama, melainkan hal-hal yang sudah tetap, soal salat, soal Ramadan dan lain-lain. Kemudian buku-buku dihebahkan. Dan sebab itu saya nak manfaatkan waktu ini untuk menyatakan bahawa untuk berkecimpung dalam gerakan dan mendukung semangat islah dan perubahan dan mengangkat martabat negara bangsa, negara madani, ia mesti berteraskan kepada keyakinan yang mendalam dan ilmu. Sebab itu dalam memahami Islam itu sendiri, ya, kita bawa kupasan yang cukup luas dari pandangan-pandangan tokoh-tokoh gerakan Islam, termasuk Hasan al-Banna, kepada pemikir-pemikir semasa, Rahman al-Kawakibi, dan kupasan-kupasan dalam beberapa karya Syed Sabiq, Muhammad Al-Ghazali, kemudian Yusuf Kharadawi, ya, dan juga mengira pandangan-pandangan di rantau ini, Muhammad Iqbal, terutama magnum opus beliau, The Reconstruction of Religious Thought in Islam, yang menggagaskan pembaharuan berdasarkan kefahaman lebih mendalam dan keperluan untuk menolak taklid, bukan kesemuanya, tetapi yang tidak berakar kepada sunnah atau Quran, dan menganjurkan ijtihad dengan beberapa prinsip yang ketat. Kemudian di Indonesia tentunya Hamka, termasuk tafsir Azhar, satu-satu tafsir gagah dalam korpus bahasa Melayu, dan pemikir seperti Muhammad Natsir, dan itu di tanah Melayu bawa juga pejuang-pejuang kebangsaan awal, termasuk kupasan Raja Ali Haji, Za'ba, dan kemudiannya dari sudut ekonomi, kemiskinan, Engku Aziz, dari segi pemikiran filsuf Melayu dan Islam oleh Naqib Al-Atas, dari pemikir yang lebih kritis tentang pahaman dogmatik Melayu pada ketika itu, yang membantah pemikiran usang revolusi mental, yang menganggap beberapa sentimen Melayu itu agak ketinggalan, dan perubahan itu hanya di kalangan rakyat, tidak menyinggung bahawa beberapa kerusakan besar dalam negara ialah kerana pemikiran jumud dan keterlaluan
keangkuhan kuasa, kegelojohan dan rasuah di kalangan pimpinan. Itu tidak disinggung kuat dalam revolusi mental. Maka Hussein Alatas dalam Myth of the Laziative, Intellectuals in Developing Countries, dan siapa yang salah mengasak pemikiran yang sedemikian, termasuk dilema oleh Dr. Mahathir. Satu karya yang dianggap besar oleh sebahagian cendekiawan Melayu, tapi tidak dapat dipertahankan dari sudut keilmuannya, dan disebut gagasan pembaharuan sebenarnya. Kerana fikiran itu masih terperangkap dengan kerangka pemikiran penjajah. Semua kita ini anti penjajah, tapi cara tidak sedar kita terbawa diheret dengan pemikiran penjajah, termasuk pandangan metos pribumi malas yang perlu dikupas, yang didukung oleh revolusi mental dan juga dilema. Metos yang pernah disanggah lama sebelum itu oleh Jose Rizal, yang saya anggap sebagai the precursor of Asian Renaissance. Jose Rizal dalam The Indolence of the Filipinos, lembab malas Filipino, ikut pandangan siapa? Penjajah Spanyol dan pedayah Kristian yang memaksa mereka meninggalkan budaya dan agama yang lalu kerana ditanam tebal pandangan dan sosok yang negatif itu. Hal-hal ini kalau saudari teliti semula karya-karya Siddiq, itu sangat tepat untuk kita kaji dan relevan dalam masa kini. Sebab itu di acara pesta buku, saya tegas bergesa golongan cendekiawan yang harus jadi seperti Siddiq Fadzil. Cendekiawan ini bukan yang terperangkap di gedung universiti, tetapi juga public intellectual yang pernah dikupas oleh Edward Said dalam Reith Lecture tentang beda sarjana dengan public intellectual yang mengungkap permasalahan rakyat dan cuba mengangkat tahap kefahaman masyarakat secara umum. Dan dalam konteks ini kita harus perbanyakkan. Saya bincang dengan saudari Fadlina, ya. Betul, apa dia keutamaan sekarang? Digital technology, ilmu mengenai AI, dan beberapa kerangka pemikiran ke arah sains dan matematik yang juga lemah di kalangan masyarakat, terutama anak-anak Melayu sekarang. Tetapi kita kan manusia, kita kan bicara soal karamah insaniyah. Maka manusiawi itu tidak mampu dibentuk hanya dengan kerangka teknologi dan sains dan digitalization. Dia dibentuk dengan bahasa dan budaya. Maka walaupun ada pandangan-pandangan yang serong menganggap bahawa seni dan sastra dan budaya itu tidak relevan, kita tidak boleh menerima fahaman cetek sedemikian, kerana yang kita bicarakan itu mengangkat martabat bangsa. Mengangkat martabat bangsa tentunya ekonomi masih fundamental, saya tidak nafikan, penting. Petang ini saya akan tumpu di situ untuk membincangkan soal ringgit, soal pelaburan, soal keutuhan ekonomi. Ya, saya tidak nafikan. Tetapi kita bicara soal walaqad karramna bani Adam. Dan kalau karamah insaniyah itu tentunya pada yang tekad, pada keyakinan, pada nilai, pada akhlak, pada budaya, pada manusia seni, pengucapan hati nurani dalam bahasa yang terindah mungkin. Nah itu puisi. Sebab itu bila saya di lapangan, kadang-kadang dalam perbicaraan dengan anak-anak muda, termasuk di universiti, saya rasa bimbang
Kerana minat dan kecenderungan ke arah ini tidak ada. Karya-karya penting. Yalah, di sini ada Anwar Ridwan, ada Rahman Syahri. Bicara soal Samad Said dulu. Bicara soal apa? Soal hijau, bumi hijau, soal kemiskinan yang disebut papa kedana, soal rasa lara ini memang istilah paling disenangi oleh Samad Said. Soal perjuangan, soal gerakan kebangsaan awalnya, soal penindasan, soal hilangnya nilai demokrasi, semua itu diceritakan, digubah, diucapkan dengan bahasa yang terindah mungkin dalam bahasa kita. Maka kalau generasi baru ini tidak merasai kelazatannya yang disebut oleh Sayyidina Ali bin Abi Thalib, lazzatul ma'rifah, lazatnya, karena keindahan bahasa dan ilmu ma'rifahnya, maka kita akan rasa kerugian. Sebab itu wacana seperti ini penting. Dan sebab itu buku-buku yang kita hasilkan, termasuk dari Dewan Bahasa, mesti diwacanakan di sekolah dan di pusat pengajian tinggi. Bagaimana? Itu kerja Wang Sarian dan Fadlina. Itu orang kata baiknya jadi Perdana Menteri. Dia boleh bagi pengarahan saja. Ya. Baru-baru ini saya minta JAKIM kerana kecelaruan pemikiran, sikap melampau, walak tanpa berfikir, menganggap satu guru itu saja yang paling baik, tidak membaca, tidak menganjurkan pembacaan yang lain. Kalau nak baca, kalau yang menyokong Anwar, buku pasal Anwar saja. Kita tak boleh angkat masyarakat Banadi begitu. Dalam setiap tajuk itu mesti ada keinginan, kegairahan untuk menimba ilmu, membicarakan, mewacanakan dengan bebas. Sebab itu untuk JAKIM beberapa bulan yang lalu, saya minta diterjemah buku hasil karya Syekh Taha Jabir Al-Alwani mengenai MBE yang berjudul Adabul Ikhtilaf fil Islam. Adab perbedaan atau berwacana atau berbeda pendapat dalam Islam. Menghormati, memuliakan, walaupun ada perbedaan, tapi berdasarkan ilmu. Bukan berdasarkan parti. Atau bukan berdasarkan tokoh. Mesti berdasarkan dan bersandarkan kepada kekuatan ilmu. Kemudian minggu lalu bila saya dengar ucapan dari dua ulama terkenal dunia sekarang, termasuk Ali Jumaah, mantan mufti Mesir, dan Habib Omar Hafiz, mereka menyebut tentang matan Arba'in oleh Imam An-Nawawi. Yang 40 hadis yang dipilih, yang rasanya harus ditelaah, hadam oleh masyarakat. Tetapi saya beritahu kepada Syekh Ali Jumaah, bukan saja matan hadis itu, tetapi harus dengan syarah yang lebih tepat. Kalau tidak, dakwah kita itu dakwah pertarungan sengit dan benci dan menghukum tanpa kefahaman. Berbeda dengan semangat irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama. Jadi saya harap inilah saya pada hemat saya lah, semangat dan budaya yang kita harus terapkan dalam masyarakat kita. Kerana saya dan Sidi Fadil umpamanya itu juga peminat pemikir Algeria, almarhum Malik bin Nabi. Malik bin Nabi menulis dalam bahasa Perancis, dia terjemah dalam bahasa Arab. Jadi saya mohon Sidi Fadil menterjemahkan dan saya cuba hadam, kemudian saya ulas. Dia selalu sindir saya, pengulasnya lebih baik daripada yang penterjemah asalnya.
Itulah persahabatan kami. Dan beberapa kupasan ke dalam bahasa Inggris, umpamanya karya awal Syed Nasr, bukan Syed Nasr sini, Syed Hussein Nasr, sekarang ini di Washington University, pengasas badan lembaga falsafah Islam di Iran, tentang Man and Nature. Ini ditulis sejak tahun 60-an untuk Islam dan dikupas baru ini oleh Ali Jummah tentang ummatan wasata. Saya kagum juga kerana kita bicara tentang umat satu wasata itu puluh-puluh tahun. Tapi dia kupas. Umat wasat ini umat sederhana. Tapi sederhana bagi dia katanya, itu juga sederhana itqan fil amal. Excellence. Dan sederhananya saya katanya seperti sebukit. Kita naik mendaki, falah tahamal aqabah, maknanya naik sampai ke tinggi, kemudian ada turun. Jadi di antara dua mercu bukit itu, itulah kesederhanaan di mercu. Kan hebat gitu. Jadi kesederhanaan Islam itu adalah di puncak tertinggi kerana minat kepada itqan fil amal. Ya. Jadi ini dasarnya sama seperti yang diolah oleh Saudara Sidik, selalu kita gunakan tentang bawa perubahan ini kerana keyakinan. Kata marhum Malik bin Nabi, inner struggle of conscience. Dia kena keyakinan, bukan bikin-bikinan. Bukan kerana helah kelompok atau kaum atau politik atau tokoh, tapi suatu cetusan ikhlas dari hati nurani yang bersih. Pencernaan ini yang menghasilkan suatu kefahaman yang kemudian bina kekuatan. Kata dia, dari inner struggle of conscience, kita membentuk satu kerangka pemikiran yang disebut guiding ideas. Dan idea pendorong inilah yang menetapkan hala tuju keluarga kita, masyarakat kita, dan negara kita sendiri. Dan sebab itu saya cuba ungkapkan negara madani dalam konteks itu. Negara tidak boleh berkembang tanpa pembinaan tamadun. Ya, ekonomi dasar. Ya, teknologi. Ya. Tetapi mesti didasari dengan kekuatan nilai dan akhlak dan keindahan yang dilengkapkan dengan semangat yang disebut manusiawi atau karamah insaniyah. Sebab itu Dewan Bahasa ini gedung yang penting dan saya telah berikan dukungan yang cukup kuat kepada Dewan Bahasa, baik penerbitannya, baik kegiatannya, dan kita mau lihat dalam bulan-bulan akan datang itu Dewan Bahasa itu kembali sebagai gedung budaya yang hebat dan kerana ini sahaja jaminan untuk kita angkat dan menyempurnakan semangat ad-dabani rabbi fa ahsana ta'dibi. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.